kepada saya isu mazhab ni di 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 api-apikan oleh musuh kita. Namun demikian, kita mempunyai warisan-warisan ilmu yang muktabar, warisan ilmu yang muktabar daripada semua mazhab. Apa yang menarik ulama-ulama yang muktabar kalangan mazhab Sunni mengaji dengan Syiah-Syiah mengaji dengan Sunni tahun dulu. Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah belajar dengan Ja'far As-Sadiq. Mereka berbeza antara satu sama lain. Yang krisisnya orang bawah saja. Yang jadi orang bawah inilah yang diapi-apikan. Syiah dan Sunni saling menuntut ilmu. Oleh kerana hubungan antara mazhab Syiah dan Sunni terlalu erat, maka tidak ada sebarang isu yang dapat memisahkan kedua-dua golongan penganut agama Islam ini. Apa yang menarik ulama-ulama yang muktabar kalangan mazhab Sunni mengaji dengan Syiah-Syiah mengaji dengan Sunni. Tahun dulu, Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah belajar dengan Ja'far As-Sadiq ramai tokoh-tokoh ahlus sunnah yang belajar dengan Imam Ja'far ja As-Sadiq dalam kitab Mukhtasar Al-Tuhfah Al-Ithna Ashariyah karangan Syekh Abdul Aziz Al-Dahlawi penerbit Al-Matba'ah Al-Salafiyah Kahirah tahun 1373 muka surat 8 pengarang menulis Wahaza Abu Hanifah radhiyallahu ta'ala anhu wa huwa huwa baina ahli sunnah kana yaftakhir wa yaqul bi afsah lisan laula sanatan dengan ini Abu Hanifah adalah ulama di kalangan ahlu sunnah yang berbangga berkata dengan bahasa yang fasih jikalau bukan kerana dua tahun nescaya binasalah al nu'man iaitu imam Abu Hanifah yuridu sintain allataini سحب فيهما لأخذ العلم الإمام جعفر الصادق رضي الله تعالى عنه. بليو إن مياتو كان دواتا هون إيتو. إلا برصاحبات، أنتم علمو، إمام جعفر الصادق. وقد قال غير واحد أنه أخذ العلم والطريقة من هذا ومن أبيه الإمام محمد الباقر. تلا بركاته بو كان سؤران، باهو بليو مجامل علمو. dan jalan daripada orang ini dan daripada ayahnya Imam Muhammad Al-Baqir Dalam kitab Al-A'lam Karya Khairuddin Arzarkali Jilid kedua Penerbit Darul Ilm Al Lil Malayin Cetakan ke-15 Tahun 2002 Muka surat 126 Pengarang menulis tentang Imam Ja'far ja As-Sadiq Sadisul a'immatil isnai ashar Aindal imamiyah Imam keenam bagi syiah imamiyah Walahu manzilah rafi'ah Fil alm Akhaza anhu jama'ah Minhum al-imaman Abu Hanifah wa Malik Beliau mempunyai ilmu yang tinggi Telah belajar daripadanya Ramai orang Antaranya ialah Imam Abu Hanifah dalam laman web Islamweb, sebuah portal yang terkenal di kalangan kaum Salafi, terdapat pertanyaan, hal sahih annal Imam, ja Imam Abu Hanifah An-Nu'man kana taliban min tulabi Imam Ja'fari. Apakah sahih al-Imam Abu Hanifah An-Nu'man merupakan salah seorang pelajar Imam Ja'far? Ja Jawapannya fa'amma an akhzi Abi Hanifah an Ja'far As-Sadiq faqad zakarahu ghair wahid min al Adapun Imam Abu Hanifah mengambil ilmu daripada Imam Ja'far As-Sadiq bukan seorang ahli sejarah yang menyebutnya Pengikut mazhab Syiah juga belajar di Universiti Al-Azhar antaranya ialah almarhum Syekh Al-Wa'ili سؤال من شرم عراق دخل عليك دكتورا الازهار الله لقد اراء الفقهاء ونحن في الازهر بندرس المسائل الفقهيه على الثمان مذاهب المذهب الحنفي الملكي الشافعي والحنبلي والظاهري والامامي والزيدي والاباطي Kita mempunyai warisan-warisan ilmu yang mengutabar, warisan ilmu yang mengutabar daripada semua mazhab. Bukan sekadar warisan ilmu yang mengutabar semata-mata, malah terdapat kajian menyatakan bahawa Ahlus Sunnah mengambil hadis daripada Syiah dan Syiah mengambil hadis daripada Ahlus Sunnah atau kedua-dua mazhab ini berkongsi perawi hadis yang sama. Terdapat juga ulama yang terkenal sebagai ahlu sunnah wal jamaah Namun kajian terbaru menunjukkan ia adalah seorang syiah Abad bin Ya'qub al-Rawajini Seorang perawi hadis sahih Bukhari dan perawi hadis syiah Dalam sebuah kitab ahlu sunnah yang menyenaraikan nama-nama perawi hadis sahih al-Bukhari Berjudul Al-Hidayah Al-Ma'ruf Birrijal Al-Sahih Al-Bukhari Karya Imam Al-Kalabazi Jilid pertama Penerbit Darul Ma'rifah Lubnan Cetakan pertama tahun 1987 Masihi Muka surat 863 Pengarang menulis <tik> Abad bin Ya'qub Ar-Rawajini Al-Kufi Haddasa an Abad ibn Al-Awwam Rawa anhu Al-Bukhari Fit Tauhid Abad bin Ya'qub Ar-Rawajini Al-Kufi meriwatkan hadis daripada Abbad bin Al-Awwam. Al-Bukhari meriwatkan hadis daripada beliau di dalam bab At-Tauhid. Di dalam kitab Ad-Du'afa Wal-Matrukun, karya Ibn Jauzi, jilid kedua, penerbit Darul Kutub Al-Almiyah Beirut. Cetakan pertama tahun 1986, muka surat 77. Pengarang menulis Abbad bin Ya'qub Ar-Rawajini Abu Sa'id Al-Kufi Yarwi An syarik, Qala Ibn Habban Kana Rafidiyan Abbad bin Ya'qub Ar-Rawajini Abu Sa'id Al-Kufi Meriwatkan hadis daripada syarik Telah berkata Ibn Habban Beliau adalah Syiah Rafidah Justru itu Ahlus Sunnah menjadikan perawi hadis Syiah ini Sebagai rujukan agama Seorang ulama ahlu sunnah bernama Abdul Razak Al-Sun'ani yang terkenal sebagai ulama ahlu sunnah wal jamaah pengarang kitab hadis berjudul Al-Musannaf Meskipun demikian kajian menunjukkan beliau mempunyai ciri-ciri Syiah Rafidah Menurut Imam Al-Zahabi dalam kitabnya berjudul Siyarul A'lam An-Nubala Al Jilid ke-9 Penerbit Muassasa Ar-Risalah cetakan ke-11 tahun 1996. Muka surat 563. Pengarang menulis Abdul Razak bin Hammam ibn Nafi' al-Hafiz al-Kabir Alim al-Yaman. Abdul Razak bin Hammam ibn Nafi' seorang hafiz yang besar, ulama di Yaman. Maulahum as-Sun'ani, as-Thiqah as-Syi'i. Al-Sun'ani seorang syiah yang dapat dipercayai kalau Abdul Razak Sun'ani pun gitu juga cuma yang Abdul Razak Sun'ani ni uh, mengikut uh, kebanyakan ulama dia lebih-lebih daripada Nasai lebih kuat uh, kepada syiah tu uh, cuma yang seperti yang saya sebut tadi ...samalah lah Ubaidullah bin Musa ataupun Ali bin Al-Ja' dan lain-lain. Abdul Razak Hassan pun salah seorang perawi Bukhari juga. Kenapa Imam Bukhari timu? Jadi kira-kiranya Imam Bukhari nampak dia tu tidak yang melampau lah. Ramai ustaz salafi terperangkap apabila Abdul Razak Al-Sun'ani didakwa sebahagian pihak sebagai guru Imam Al-Bukhari sedangkan golongan ini mempunyai kepercayaan bahawa seluruh syiah rafidah adalah sesat gugur keadilan pada dirinya dan tidak dapat dijadikan perawi hadis. Disebabkan demikian, puak salafi cuba membuat justifikasi bahawa Abdul Razak al-Sun'ani bukanlah syiah yang melampau. Tahukah anda, ulama sunni bernama Abdul Razak al-Sun'ani ini mempunyai ciri-ciri syiah rafidah? Di dalam kitab Al-Du'afa Al-Kabir Karya ulama Sunni Al-Uqayli Al-Makki Jilid ketiga Penerbit Darul Kutub Al-Almiyah Beirut Cetakan pertama Buka surat 109 Pengarang mencatatkan perihal Abdul Razak Al-Sun'ani sebagai berikut Muhammad ibn Ishaq bin Yazid Al-Basri Qala Sami'atu makhlat al syairi Yaqul kuntu pada Abdur Razak, fakta raja, raja Muawiyah, fakta raja, tidak menghantar majlis kita dengan menghantar anakku, Sufyan, Muhammad bin Ishaq bin Yazid al Basri berkata, aku mendengar Makhlad al syairi berkata, aku pernah bersama Abdul Razak, maka seorang lelaki laki menyebut sesuatu berkenaan Muawiyah, lalu Abdul Razak berkata, janganlah engkau mengotorkan majlis kita dengan menyebut anak Abu Sufyan. Selain itu, Abdul Razak As-Sun'ani juga mengeluarkan perkataan yang tidak patut kepada Umar. Dalam kitab yang sama, muka surat 110, pengarang menukil sebuah riwayat. Kunna inda Abdul Razak fahaddathana bihadith. Kami pernah bersama Abdul Razak, maka kami menukilkan hadis. فَلَمَّا قُرِئَ قَوْلَ عُمَرَ لِعَلِيٍّ وَالْعَبَّاسِ فَجِئْتَ أَنْتَ تَطْلُبُ مِيرَاثَكَ مِنْ ابْنِ أَخِيكَ وَجَاءَ هَذَا يَطْلُبُ مِيرَاثَ امْرَأَتِهِ مِنْ أَبِيهَا أَوْلَى عَبْدُ الرَّزَّاقِ انْظُرُوا إِلَى الْأَنْوَاعِ تَتَكَلَّى يَا يَمْبَطِ حَدِيثَ كَتَكَتَ أُمَرَ كَضَ عَلِيٍّ وَعَبَّاسَ يَعْتُ أَنْتَ تَلَاحَ دَاتَامَ مَمِنْتَ dan datang laki-laki ini meminta warisan isterinya daripada ayahnya. Berkatalah Abdul Razak, Lihatlah kamu pada an anwak itu. Perkataan al anwak di dalam bahasa Arab setara dengan perkataan ahmak iaitu bodoh. Perkara ini membuktikan Abdul Razak As-Sun'ani merupakan seorang ulama hadis Ahlu Sunnah wal Jamaah yang berfahaman Syiah Rafidah. Kesimpulannya, kedua-dua mazhab Syiah dan Sunni saling belajar agama antar satu sama lain sehingga berkongsi perawi hadis. Malah terdapat ulama Sunni yang sebenarnya berfahaman Syiah Rafidah. Ini menunjukkan kedua-dua aliran besar di kalangan umat Islam ini berasal dari asal-usul yang sama. Sementara itu, golongan anti Syiah yang menyebarkan perbezaan dan perpecahan antara kedua mazhab ini selama-lamanya tidak dapat memisahkan Ahlus Sunnah dengan Syiah.